Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Baik ya, yeah, uh, video kali ni saya akan proceed dengan kita punya tutorial 6.2 Centripetal Force. Let's we start dengan uh, soalan objektif terlebih dahulu. Soalan yang pertama, for the object to move in a uniform circular motion, it must move with constant speed. Okay. number 2, a motorcycle of mass m is moving with a constant speed in a vertical circular track. As shown in figure And the normal reaction of the track is A, B, C, D. Okay, so, kita nak lihat apa yang berlaku pada normal force pada point uh, X, Y dan Z. So, apa yang perlu kita buat kat sini. Let we start dengan point Z terlebih dahulu. Okay, pastikan uh, daya yang terlibat ataupun yang bertindak pada pada point Z kita ada normal kita ada weight and then uh, net force yang membolehkan satu objek bergerak dalam gerakan membulat iaitu centripetal force yang mana dia sentiasa menuju ke pusat bulatan jadi di sini kita boleh lukis free body diagram Okey pada titik z seperti n kita ada w kita ada uh, net force kita okay, so kita boleh tulis persamaan net force fc kita equals to n plus w and then centripetal force equals to m v square over r n plus w maka n kita rearrange balik sebab kita nak cari uh, normal reaction n equals to mv squared over r minus w ataupun mg. Baik seterusnya kita lihat pula pada point uh, y. So pada point y apa yang berlaku untuk normal reaction ataupun normal force. Okay, kita cuba lukis uh, force pada point Y. Kita ada normal force which is perpendicular dengan surface and then kita ada weight. And untuk normal force pada point Y, okay, direction dia same direction dengan net force kita, FC kita iaitu towards to the center. So, kita boleh lukis free body diagram. Uh, pada point Y, S, K kita ada normal to to the left, okay? Yeah? And then same direction with kita punya centripetal force. So we can write as Fc equals to n or n equals to Fc equals to m v square over r. Okay, dan point yang terakhir kita iaitu uh, point x okay, pada point x identify daya kita ada normal force upward and then kita ada weight downward and kita punya centripetal force or our force always towards to the center uh, and kita boleh lukis free body diagram as <coughs> Bind, okay, upward, normal, downward, weight and kita punya free body, uh, centripetal force or net force kita upward, same direction with a normal so we can write as Fc equals to N minus W so N minus W because N nilai dia lebih besar that's why net force kita ke atas Ok, so minus lah kena minus dengan W. So rearrange balik, N equals to FC plus W. Or kita boleh rewrite as MV squared over R plus weight equals to MG. So ni N kita. Alright, so kita boleh pilih jawapan yang mana yang betul. Untuk jawapan A, state that uh, kita punya n equals to 0 at x. Is it right? n equals to 0 pada point x. Okey, kita dapat dia dekat point x. Dia bukannya kosong tapi dia adalah hasil tambah. So, A salah. Okay, B betul ke? n pada maximum pada titik x. Okey, kita kurang pasti. Kita proceed dengan jawapan C. Equals to mg at y. Okey, at y adakah n equals to mg? n tak sama dengan mg ok, ya. So, salah juga lah untuk jawapan C. And D equals to MG. N equals to MG. So, kita dapati tak sama dengan MG. It's equals to M square over R minus MG. Okay, salah juga untuk jawapan D. So, the answer is B which is maximum at Y. Dan kita dapati sini maximum dia adalah hasil tambah. Okay, manakala dekat Z dia adalah hasil tolak. Akan kurangkan. Tapi, and then, Uh, pada titik Y dia adalah same, equal. Okay, that's why answer is B. Alright, seterusnya kita uh, so, untuk soalan nombor 3, 4 kita dah bincang dalam kelas tutorial. So, saya proceed dengan soalan nombor 5. Okay, soalan nombor lima, state the condition for the object to move in a circle motion. So, nyatakan syarat-syarat untuk satu objek bergerak dalam gerakan membulat. So, first reason or first condition, the direction of velocity of the object con changes continuously. So, dia mesti sentiasa uh, direction dia mesti tukar. Okay, kenapa? So, bila dia tukar, dia akan produce uh, centripetal acceleration. So yang kedua syarat dia, dia mesti ada there is there are external force to produce the centripetal force ataupun kita punya net force centripetal force Ataupun kita punya net force okey so kita adalah fc and then direction atau uh, velocity kita ni mesti sentiasa the velocity mesti ataupun is always tangential with centripetal acceleration Okay, as we know that. Okay, yeah, kita lukis satu uh, circle. Alright. Okay. Circle. Okay, let's say it's point A. Objek terletak pada point A. Point B. Point C. Point D. And point E. So, direction of velocity sentiasa berubah. Nampak E ke kanan, B ke bawah C ke kiri okay, D dia naik ke atas nampak tension dengan <coughs> permukaan circle ya eh? Okey V and then kita ada DE E kita Okey sentiasa ke atas ke atas, ini ya, tension dengan bulatan Okey, apabila uh, kita punya V V kita constant, magnitude dia constant, let's say V at point A adalah uh, 2 meter per second so dekat point B pun 2 meter per second dekat point C adalah 2 meter per second D, 2 meter per second uh, however, apabila uh, kita punya arah, velocity kita berubah maka objek kita ni, okay, dekat point A, B, C, D dan juga E ni dia akan accelerate ataupun dia mempunyai pecutan di mana pecutan yang dihasilkan kita panggil dia sebagai centripetal acceleration which is always towards center bumi, eh, center bulatan. I'm sorry, center bulatan. Okay, sentiasa ke center bulatan. Okay, seterusnya soalan B. So align me state that a motorcycle is moving with a constant speed 10 meters per second along a curve of highway. The total mass of the rider and the motorcycle is 200 kg and the radius of the curve is 8 meter 80 m. So align pertama, why does the rider cannot remain a vertical position when the motorcycle is taking the curve? Sketch a diagram to illustrate the Force acting on the rider. So why? Because it produced it produced unbalanced con unbalanced condition. It produced unbalanced condition which is the rider the rider will fall so to move untuk bergerak to move in a circle okay, untuk bergerak secara membulat Okay, v theta cannot equals to zero. the rider must incline his body toward the center. of the circle. Alright, so and now kita kenapa? Okay, apabila uh, seorang penunggang tidak boleh uh, remain, okay, remain pada kedudukan menegak, okay, kerana keadaan akan menghasilkan motion yang tidak balance dan menyebabkan rider akan terjatuh. Jadi, untuk bergerak dalam circle motion ataupun pada uh, seleko, Uh, rider dia mesti uh, condong ataupun dalam keadaan incline. ya. Yeah. okay, baik kita lukis sketch diagram illustrating the forces acting. So, kita lukis dia punya diagram dia. Okay, okay ni kita ada seleko. Okay, let's say dia, mesti dalam keadaan incline. Okay, rider lebih ke macam ginilah ya. Okey, jadi apa yang berlaku di sini, ini kita punya center. Okey, dia mesti ada satu daya di mana mesti tarik rider kita ke arah dalam. So, bila kita lukis di sini, okay, kita punya CM kita, center mass kita kat tengah. So, daya yang ada di sini adalah normal dan juga weight. so fc kita towards to the center so kita punya free body diagram kita dia akan jadi seperti ini okay, normal theta and then center fc kita okay, fc kita tidak boleh lukis pada uh, free body diagram eh kita boleh yang saya lukis ni, dia tidak terletak pada paksi X ataupun pada paksi Y ok, so di sini kita akan resolve N kita N sin theta kita satu lagi width dan dia, lagi yang okay, paksi Y positif, N cos theta alright, kenapa dia tidak boleh uh, dalam keadaan remain vertical, ok kita buktikan dengan persamaan kita Okey, di mana Uh, daya yang produce kepada centripetal force kita adalah n sin theta equals to fc. Okay, n sin theta equals to mv square over r. Okay, ini for x axis. Okay, for y axis. Kita ada n cos theta equals to W ataupun M G. So, ini equation pertama, equation yang kedua. Okey, equation pertama bahagikan dengan equation yang kedua. So, kita dapati N sin theta bagi dengan N cos theta equals to MV square over R over MG. Kita sekat MM and kita dapat tangent theta equals to and v square over rg and v equals to rg tangent theta square root okay so kalau jika sudut so okey sudut di antara uh, y vertikal Okey, pada pada CY dengan N tu kosong. Kalau kita gantikan theta dengan kosong. Contoh, eh, you gantikan theta dengan 0. So, apa yang berlaku kat sini? B kita akan kosong. So, maka objek ataupun penunggang tadi dia akan terjatuh. That's why theta kita mesti ada nilai bersudut. So, nak bersudut dia mesti condongkan badan dia. Okey, soalan yang kedua kita nak lihat. Okey, soalan yang kedua. Okey, what is the force that provide the centripetal force for the motorcycle and the rider calculate the centripetal force? So, force yang provide adalah n sin theta. Okay, dalam kes ini, sekiranya objek dia berada dalam keadaan ataupun jalan lurus, kita boleh kata frictional force, provide centripetal force. Tetapi apabila penunggang motosikal ataupun basikal dia mencondongkan dirinya ataupun incline semasa melalui seleko, untuk keadaan seleko, so yang produce centripetal force dia adalah N sin theta. So according to x uh, exists kita dapat n sin theta equals to mv square over r. Kita nak cari fc. Okay, fc kita sama dengan n sin theta. Ataupun sama dengan mv square over r. So, kita gantikan nilai n sin theta n kita tahu tidak tahu so kita boleh ambil lah mv square over r ya so pada metas ni untuk menyelidikkan kekeliruan awak uh, maka kita boleh ambil mv square over r so mass kita dah ada Okay, mass 200 V dah ada which is a 10 square and radius bagi uh, curve adalah 80 meter. So, gantikan and finally you akan dapat 250 Newton. Okay, saya stop di sini dahulu. Okay, nanti next video saya akan sambung untuk soalan yang seterusnya. Alright, bye. Thank you guys.